Enggak sih, di-on kan. Hah, siapa? No, no. Pindah 2-4. Tiga empat. Pas. Pindah 5-3. Lima empat. Asa. Pindah 4-6. Lima enam. Pindah sama 6. Tujuh enam. Aduh. Golok. Aduh. Pindah sama 7. Alah. 7-8. Pindah 9-7. Aduh. 0-7. Yus dah. Pindah 8 last one. Aduh, game point. Kedudukan 1-0. Satu kosong. Pindah satu sama. Satu dua. Pindah 3-1. Tiga dua. Aduh, gol. Pindah 3-3. Tiga.
Linda, 4 sama. Lima, empat. Enam, serapet lagi. Halo. Nesting. Hah? Pindah, sama lima. Pelan. Enam, lima. Pindah sama 6. Lihat pada bos. 6, 7. Pindah, 8, 6. Delapan, tujuh. Astagfirullah. Pindah, 7, 9. Tujuh, last one. Tujuh, sudah. Ah, last one, 8. Aduh, saya banyak. Jos 2. Pindah 1-0. Aduh, game point. Kedudukan 2-0. Ace. Bahaya sih. Selebrasi na itu aja. 0-0. Aduh. 0-1. Satu sama. 2-1. Pindah 1-3. 1-4. 5-1. Oke. 5-2. Sorry, sit. Pindah 3-5. Terus sui. 4-5. Kalah. Pindah sama 5. 6-5. Pindah sama 6. Diri terus. 7-6.
Denda sama 7. Aduh. Basta, bro, ini mereka. Rojo, lapan. Ini pas yang sedikit, kan? Pindah, 9-7. Last one, 7. Game point. Apas. Apas. Boleh tepat tu.